Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Saya tak terima apa-apa. Tidak ada sesiapa yang hubungi. Surat atau email pun tiada. Speaker Dewan Rakyat Kuala Lumpur, status 6 ahli parlimen bersatu yang menyokong pentadbiran Perdana Menteri sebagai ahli parlimen setakat ini masih tidak berubah, kata Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul. Beliau berkata keputusan muktamad mengenainya hanya akan dibuat jika pimpinan parti itu mengemukakan notis makluman berhubung perkara terbabit. Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul berkata sehingga kini beliau belum menerima sebarang pemakluman daripada bersatu mengenai kedudukan ke-66 ahli parlimen terbabit. Saya tidak terima apa-apa. Tidak ada sesiapa yang hubungi, surat atau email pun tiada. Jadi, tidak ada apa-apa yang berlaku selagi surat atau notis makluman tidak sampai ke meja saya. Jadi, status mereka masih MP ahli parlimen sebab tidak ada apa-apa yang berlaku, katanya. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menerima kunjungan hormat delegasi Legislative Council of the Hong Kong Special Administrative Region di pejabatnya hari ini. Sebelum ini, Setiausaha Agong Bersatu, Dato' Sri Hamzah Zainuddin memaklumkan surat mengenai status keahlian 6 ahli parlimen dan seorang ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bersatu yang menyokong pentadbiran Perdana Menteri dan Menteri Besar Selangor akan dihantar sejurus pilihan raya ke CLPRK DUN Kuala Kubu baru selesai. Hamzah yang juga Ketua Pembangkang menegaskan Bersatu antara lain memberitahu keputusan untuk menghentikan keahlian mereka sudah diputuskan, namun sedang menunggu pengesahan Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu. Johari menegaskan beliau tidak mengambil pusing mengenai isu kepartian selagi ia tidak berkaitan dengan parlimen. Harus diingat apa yang berlaku di luar parlimen bukan bidang kuasa saya. Sama ada satu parti itu nak ubah atau tambah perlembagannya, itu bukan masalah saya. Begitu juga apa yang terjadi kepada keahlian sesuatu parti juga bukan masalah saya. Bagi saya, selagi ia tidak membabitkan parlimen, saya takkan terlibat dan ambil pusing. Ini kerana ia adalah isu politik, pentadbiran politik dan isu membabitkan pentadbiran ROS Jabatan Pendaftaran Pertubuhan. Hingga mereka selesaikan masalah terbabit dan akhirnya datang kepada saya untuk meminta pandangan atau keputusan, waktu itu saya akan buat keputusan. Sekarang ini tiada apa-apa yang berlaku lagi, katanya. Ditanya sekiranya beliau ada sebarang nasihat kepada Bersatu, jelas Johari, tiada keperluan untuk beliau berbuat demikian. Tak ada nasihat, itu hak mereka. Tiada sebarang nasihat, saya hanya speaker. Saya takkan beri nasihat buat itu dan ini. Ini parlimen yang bertindak di atas paksi perlembagaan dan semua yang berlaku dalam parlimen ada peraturan mesyuarat. Saya pegang kepada perkara ini, katanya.